Eh, macam orang. Cool lah. Rizman kan ni? Keep to the hop, to the bus stop. Don't stop. Rizman Putra? Royzman Poitra. Cik Royzman. Eh, dulu aku giliri aku Royzman Poitra. Step French. Okay. Saya Firaman. Sekali lagi, kita di bawah bulan purnama. Hari ini special sebab saya ada Rizman dan Rizman ada saya. Dan kita ada bersama. Ya. Yeah. Bukan calang-calang orang. Dia bukan saja orang. Dialah makanan, dialah binatang. Apa-apalah benda-benda yang kita nampak di keliling kita. Dia, Rizman Putra. Yeah! Selamat datang. Selamat datang. Datanglah dengan selamat. Sayang sikit lah. Besar apa kita punya kursi. Aku tak tahu. Tak tahu eh. Kau dah macam ada magnet. Okay. Kenapa kau suka pakai baju hitam, seluar hitam? As in all black. Kenapa? Senang ni. Kau support New Zealand rugby eh? Tak. Actually, aku sebenarnya superhero. Okay. Superhero apa warna hitam? Batman. Tapi aku bukan Batman. Wah. Itu juga. Aku Rizman. Itu tak baju hitam. Kalau kau peluh, kau boleh nampak dia punya lain-lain. Aku tahu. That's why aku pakai deodorant yang tak ada stain. Odorono. Okay. Kenapa zaman kau, okay lah, zaman aku pula, kita panggil odorono? Sebab mak-mak dulu tak tahu pronounce deodorant. Sebab orang Jawa suka cakap apa? Odorononya mana? Kan? Oh, ya, betul. I mean, aku pun dekat rumah diorang panggil odorono. Ni. Tahu odorono apa? Kau tahu tak? Dia tak tahu apa odorono. Tahu tak odorono apa? Tak tahu. Aku suspek kan, dulu dia ada macam Italian punya sailor, so dekat okay. Sembawang ship dia. Itu mak aku cerita lah. Cakap. Okay, kenapa dengan diorang? Diorang bawa deodorant. Tapi aku rasa in Italian punya slang, diorang panggil odorono. Lah, faham lah. Odorono. Lih, siapa? Fusang-fusang odorono. Aku percaya. Betul. Sounds legit lah. Legit macam Roberto Odorono. Aku rasa aku half Italian. Tapawe. Betul tak? Tapawe. Aku tu tapawe apa? Tapawe lah yang... Dijadikan Melayu jadi tapawe. T-A-P-A-W-E. Tapawe. Tak pernah dengar. Mak aku. H3, dia panggil X3. Apa? Prinsop. Prinsop. Prinsop apa? Prinsop Street. Apa prinsip hidup kau? Okay. Prinsip hidup aku, be fearless lah. Jangan takut. Kita eksperimen, terjun, lepas tu kita belajar dari situ. Wow. So, ini je dah deep. Dia seram. Sebab kalau kita terjun dah... Dia macam, kira kan macam kau tak tahu berenang kan? Kau macam orang campak kau kat dalam laut. Kau kena survive. Dan kau berenang, dan terus kau pandai belajar berenang. Okay, balik pada Rizman ni. Dia seorang yang talented lah, multi-talented. Kau boleh makan pakai tangan kiri kan? Aku boleh makan pakai bahu. Ini slop. Jauh. Torture. Betul apa? Aku tak boleh digest lah apa kau buat. Okay, so you see eh. Kau punya makeup kena kat seluruh aku. But anyway. Tak apa, kau kena rasa ni. Bismillah. Tak ada. The understanding. Okay, the thing about art is that there's bad art and there's good art, kan? Art and craft lain eh? Art and craft lain. Art and craft dulu. Art is so subjective. Betul. But the concept of handsome tu kan, is only, is very myopic lah. It's very, kira kan the concept of beauty tu dia very macam one direction. One direction. Tengok, orang-orang seni, cara makan bawang goreng je dah lain. Eh, kau pernah makan bawang goreng dengan roti? Kalau tak butter, boleh, perfect. Boleh. Sedap. Macam aku cakap tu, bawang goreng dengan jagung. Bawang goreng dengan cheese. Okey. Okey. Rizman Putra. Ya, yeah, ya. Yeah. Kenapa? Kenapa Putra? Okey, cerita dia panjang. Putra tu actually aku punya bin. Nama aku Rizman Putra Ahmad Ali. So, Putra tu part of your name? Hmm. Okey. So, kirakan... The origin story kan, macam Rizman Putra sounds nice. Dia macam... Tapi siapa yang kasi nama Rizman Putra ni? Bapak aku lah. Bapak aku, nama aku actually panjang. Rizman Putra Ahmad Ali. Ali datuk aku, Ahmad bapak aku. So, bapak aku tak nak pakai bin. Back then in the 80s kan semua cool. Kalau ada nama ada Putra kan cool. Tak nak pakai bin. So, tak ada bin lah dalam nama kau? Tak ada. Putra is the bin. So, kadang-kadang orang pandai-pandai time sekolah, dia orang letak Rizman Putra bin Ahmad Ali. Which is tak betul lah. Tak betul lah.
Nama aku Rizman Putra Ahmad Ali. Putra is the band. Yeah. Tengok. Nama je dah confused. Nama je orang dah tak faham, apa lagi orang dia. Tengok. Apa ni? Tak ada si pitung. Walau tu! Betul, takut eh. Cium tangan tak? Kupu panda. Macam tu. Eh, barang baik. Okay. Okay, ni benda. Okay, ni produk placement sebenarnya. Korang boleh tahu lah, ni diperbuat daripada kulit. Kulit. Macam-macam kulit lah. Isi! Kulit. Kulit, kulit busa, apa-apa kulit lah. Senang kata dia leather lah. Korang kalau nak buat apa-apa yang diperbuat daripada kulit. Kau macam maker, cakap? Makers. Makers Project. Makers. Boleh dapat? Makers. Bagus. Makers Project. Di mana korang akan buat macam topi, macam wallet, macam kasut, macam seluar, singlet, semua apa-apa yang korang rasa macam eh aku nak macam, aku nak macam glove kulit. Aku suka tau bau kulit. Sorry. So, ingat Makers Project. Makers. Eh? Okay, balik pada Rizman Putra. Yes, saya. Okay. Watak apa yang kau idamkan? Kau dah pernah jadi tissue paper, kau dah pernah jadi Care Bear, kau dah pernah jadi carrot, kau pernah jadi apa binatang tu yang dalam hutan? Harimau. Dalam hutan harimau? Bukan lah, adalah apa kau jadi mawas ya? Eh? Mawas. Mawas lah? Eh? Mawas. So apa watak yang kau idam-idamkan? Aku idam-idamkan watak-watak jadi hero lah, macam kau. Sebab kau tahu lah kan, aku ni selalu jadi stereotype, watak-watak, meripik, weird. Satu hari nanti aku nak macam nak jadi hero. Kau ingat aku suka? Aku tak pernah jadi hero. Kau ingat aku suka ke jadi hero? Mestilah kau suka. Kalau kau diberi peluang, lakon bogil. Bogil tanpa seutas benang. Wow. Aku... Kau boleh bogil tapi tengah makan. Pakai bau. Pun boleh. Kau boleh bogil tapi tengah... Aku boleh bogil, aku boleh bogil tapi nak kena pixelate that private part dan muka aku nak kena pakai mask. Pixelate macam tu. But kau tahu kan, kau tahu kalau nampak pun ujung-ujung sikitlah dia macam sikit-sikit macam ni. At the tip ah. Yes. Ya. Yeah. Jadi orang tak nampak. So macam itu kau okey ah. Aku okey. As long as cover muka aku tak nampak. Muka pun pixelate lah. Kau pernah berlakon where kau jadi karakter, kau boleh keluarkan bau sekali. Tai. Kan tai kan bau lah. So, kau keluar. Aku punya benda favourite bila berlakon teater is to kentut while performing. Kirakan test lah. Aku suka sabu orang bangsa macam kalau scene macam tengah gini, macam kau tengah spoon aku gini. Kau macam, has. Aku macam gini, macam angkat kaki sikit lah. Kau macam, has. Dia tak ada bunyi tau, dia macam tiba-tiba has. Tiba-tiba hangit lah. Has. Okay lah. Macam mana ni? Seronok. Apa yang seronok bang? Bila duduk bawah bulan ni. Bawah bulan ni. Kira-kira kau rapat eh. Apa kata kau tempang aku keluar? Macam. Nak pergi mana ni? Kita nak pergi... Kau. Apa? Kau baru kentut eh?